Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. Motif kejadian suspek lepaskan tembakan di KLIA bersifat peribadi setakat ini. Pengarah Jabatan Siasatan Jenayah JSJ Bukit Aman, Datuk Seri Muhammad Syuhaili Muhammad Zain berkata pihaknya tidak mengesan sebarang unsur lain yang mendorong suspek Hafizul Hawari melepaskan tembakan ke arah isterinya sebelum terkena seorang pengawal keselamatan peribadi. Masa ini tidak ada motif-motif lain selain daripada motif peribadi tersebut. Dan kita akan membawa pulang suspek ke Selangor untuk menyelesaikan segala siasatan berkaitan dengan kes 307 tersebut. Dan kita juga akan memanggil balik beberapa saksi untuk memperkemaskan lagi siasatan di Selangor. Dan akhirnya, ultimately, kita akan pergi kepada pendawaan lah. Sementara itu, polis turut tidak menolak kemungkinan suspek cuba meloloskan diri melalui sempadan negara yang berdasarkan rampasan sejumlah wang tunai, mata wang rial dan bat daripada suspek. Kita cuma masih lagi establish kaedah untuk beliau meloloskan diri daripada negara ini. Itu kita sedang perhalusi. Ya, dengan duit, pasport yang ada dan rekod perjalanan beliau yang kita kaji, memang beliau kerap keluar negara lah. Selain wang tunai, polis turut merampas sepucuk pistol bersama 33 butir peluru, mercun, 6 biji telefon bimbit dan pasport. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim dijadual menghadiri majlis sambutan Aidilfitri Madani peringkat kebangsaan yang akan diadakan di Pusat Konvensyen Antarabangsa Sabah SICC, Kota Kinabalu Sabtu ini. Majlis yang diadakan dengan kerjasama Kementerian Perpaduan Negara dan Kerajaan Negeri Sabah itu akan turut dihadiri oleh Ketua Menteri Datuk Seri Haji Jin Nur. Menteri Perpaduan Negara Datuk Aaron Agoh Dagang dalam kenyataan hari ini berkata sambutan Aidilfitri Madani 2024 merupakan platform untuk semua rakyat Malaysia tanpa mengira latar belakang berkumpul dengan semangat perpaduan dalam suasana harmoni. Menurutnya, sambutan Aidilfitri yang bertemakan perpaduan melalui perayaan itu wajar dijadikan alat penyatuan seluruh bangsa Malaysia serta dijadikan teras perpaduan yang merupakan kunci utama kepada keharmonian rakyat dan negara. Majlis itu turut menandakan bermulanya jelajah kembara perpaduan sempena sambutan Minggu Perpaduan 2024 yang akan disambut Mei depan. Seorang peniaga mengaku tidak bersalah di Mahkamah Seksyen Kangar atas pertuduhan menghantar perkhidmatan komunikasi jelik mengenai Raja Perlis di Facebook Mac lalu. Tertuduh Hasbullah Muhammad hanya mengangguk faham dan minta dibicarakan selepas pertuduhan dibacakan di hadapan hakim. Berdasarkan kertas pertuduhan, Hasbullah dapati secara sedar membuat dan memulakan penghantaran melalui Facebook dengan nama profil Muhammad Muhammad dengan menggunakan perkhidmatan komunikasi yang jelik terhadap Raja Perlis dengan niat menyakitkan hati seseorang. Tertuduh dapati melakukan perbuatan itu 6 Mac lalu sekitar 3.26 minit pagi dan hanya disedari pengadu yang juga pelayar Facebook pada 7 pagi hari yang sama. Oleh itu, tertuduh dapati melakukan kesalahan mengikut Seksyen 233-1A Akta Komunikasi dan Multimedia 1998, Akta 588 dan boleh dihukum ikut Seksyen 233-3 Akta sama. Sambil kesalahan didenda tidak melebihi RM50,000 atau penjara tidak melebihi setahun atau kedua-duanya. 15 Mei depan tarikh sebutan semula kes. Saudara, pihak berkuasa Pakistan dan Afghanistan isytihar darurat di negara masing-masing susulan banjir dahsyat yang melanda kedua-dua negara itu. Hujan lebat berserta kilat telah meragut nyawa lebih 60 orang sejak Jumaat lalu, termasuk 28 di bahagian barat daya Pakistan yang mati disambar petir. Banjir kilat turut dilaporkan di 20 daripada 34 wilayah Pakistan. Menurut laporan media tempatan, Balochistan, Khyber Pakhtunkhwa dan Punjab antara kawasan yang paling teruk terjejas. Petani di wilayah-wilayah terbabit terjejas teruk oleh hujan lebat menyebabkan beratus-ratus haiwan ternakan mati dan sebahagian besar
besar kawasan pertanian musnah. Menurut pakar alam sekitar, hujan lebat seumpama itu lazimnya berlaku pada bulan April. Namun perubahan iklim sebagai punca di sebalik cuaca ekstrim itu. Sekian berita semasa dari Sungai Kesegara, Palestin pasti merdeka. Salam Malaysia Madani.